Assalamualaikum warahmatullahi Selamat pagi, selamat sejahtera. Apa khabar tuan-puan saudara-saudari para penonton, para pendengar yang saya muliakan. Mudah-mudahan pagi ini menjanjikan sesuatu yang lebih positif, lebih hebat, lebih cemerlang berbanding yang semalam. Dan pagi ini insyaAllah dalam masa yang ada ini kita nak bincang bagaimana menangani masalah anak-anak ataupun siapa-siapalah yang kurang berdisiplin. Ada masalah disiplin ini. Tak dapat mendisiplinkan dirinya. Ya? Dan maksud tidak berdisiplin ini macam-macamlah. Anak yang tak pandai mengurus diri, ya? tak tahu mengikut jadual, tak boleh buat kerja sendiri tanpa perhatian atau pemantauan orang tua. Justru, dia tak tahu menjaga masa, mengawal masa. Ini tak pandai, apa nama, tak disiplin. Ya? penampilannya kurang kemas, comot, memang comot, kotor, tak bersih, ini tak disiplin. Lagi, pada persekitaran dia pun, bilik dia bersih, pa, ya, tak teratur, tak disiplin. Lagi, suka gaduh dengan orang, ya, cari salah orang, ya, ini pun tak disiplin. Ya. Tak bawa buku sekolah kalau berada sekolah. Ya? Tak bawa buku sekolah. Kadang tak pakai lencana. Macam-macam ya? lah. Ya? Tidak sistematik ya, melambat-lambatkan orang lain. Kalau nak pergi mana, nak berjalan ke, dia yang paling lambat. Kurang disiplin. Lagi? Suka ganggu orang. Ya, suka bertengkar. Bermasalah dengan kawan-kawan. Bermasalah dengan adik-beradik. Ya, bermasalah dengan semua orang lah. Semua benda. Ha, ini dia contoh-contoh anak-anak yang kurang disiplin. Dan of course lah anak ini akan membawa masalah di sekolah pun masalah disiplin. Ya, yeah? dia yang ponteng kelas, mungkin ditangkap isa oku, dan sebagainya. Ini masalah-masalah sampingan. Ekorannya ialah sebenarnya tidak berdisiplin sejak awal mula. Now, itu dia punya simptom-simptom penyakit. Puncanya apa? <laughs> punca yang anak tu tak disiplin, punca orang dewasa tak disiplin ialah apa dia? Satu, Kadang-kadang ibu bapa mendidik cara yang tidak disiplin. Mak bapak sendiri yang tidak disiplin. <laughs> mak bapak tak tak ada disiplin kata orang-orang orang kat kampung ya. Kampung-kampung kampung saya lah ya. Bapaknya tak disiplin, maknya tak disiplin. Ya. Maknya pagi petang siang malam berkembang. aja tak ada disiplin langsung. <laughs> Contohlah contoh. Bapaknya bersama juga kain londi je. Ya kalau kau mak londi, ketayap pun dengan lalat banyak bergerak kat ketayap tu banyak tai lalat. Ha, contohnya tak disiplin ya, penampilannya, rambutnya misai. Minta maaf ya. Bulu hidung keluar sampai ke mulut. Bulu hidung keluar sampai ke mulut. Tak disiplin penampilan tu. Ini ini contohnya. Bila mak bapak tak disiplin, maka terperanjatkah kita kalau anak-anaknya tak disiplin. Kalau bos ketua pengulu, minta maaf ya pengulu, ya, uh, managing director, ya, MD tak disiplin, Terpanyak ke kalau anak-anak buahnya tak disiplin? Terpanyak ke? Tak terpanyak kan? Okey, contoh orang tua. Satu. Yang kedua ialah, cara mendidik yang tak betul. Cara mendidik yang terlampau longgar, cara mendidik terlampau keras. Keras sangat, dia melawan. Akhirnya, tak disiplin. Longgar sangat, dia malu lah. Longgar sangat, lu saja. Dia ya, buat silap, tak dihukum. Buat baik, tak dipuji dan sebagainya. Jadi, ini pun menyebabkan anak-anak tak disiplin. Lagi? Dalam rumah tangga tak ada undang-undang yang jelas. Dalam kilang tak ada undang-undang yang jelas. Di sekolah tak ada undang-undang yang jelas diperjelaskan. Undang-undang ada kat atas wall, atas atas dinding ada. Ya. Tertulis dalam kertas ada. Tidak diperjelaskan kepada orang yang signifikan, orang yang penting yakni pelajar-pelajar, anak-anak, pekerja-pekerja. Jadi, undang-undang yang tak jelas, maka akhirnya orang jadi tak disiplin. Lagi? Arahan yang kabur Ha, jadi kalau arahan kabur yang dengan dapat arahan ni pun kadang aku nak buat macam mana tak tak ha, tak jelas akhirnya dia pun tak berdisiplin sebab arahan yang tak jelas ya kadang kalau mak bapak didik anak cara lama anak-anak jadi tak disiplin ya terlampau keras terlampau lembut cara lamalah didik didik, -didik cara lama jadi akhirnya anak-anak kurang disiplinlah sebab tak sesuai. Kan Nabi dah kata. Didik anak-anakmu mengikut zamannya. Yang sama sekali tak sama dengan zamanmu ini. Ya. Yeah? Ya. Yeah? So kita nak didik anak tu ikut zaman dia. Kalau mak nak faham. Untuk disembunyikan anak. Mak kena faham. Anak-anakku ni kalau main komputer. Dia tengok main. perkara depan ni. Uh, melayari internet. Dia tengok benda apa. You faham. You tengok. Tahu. Jadi bila kita faham. Perkembangan anak perkembangan teknologi, perkembangan semasa, perkembangan persekitaran, kita dapat mendidik anak kita dengan cara yang lebih baik dan mudah membentuk disiplin dalam diri anak kita. Lagi, ya, kadang mak bapak sendiri tak memahami perkembangan diri anak. Ataupun bos tak faham perkembangan diri pekerjanya. Contoh, kalau anak tu sudah juana, umur 10, 11, 12, dilayan macam budak kecil, tak tension ke budak tu. Lama-lama dia memberontak melawan. Maka rosaklah disiplinnya. Ya, budak tu dah masuk remaja. Umur 13, 14, 15. Ya, jerawat dah keluar. You layan dia macam budak-budak. Ya, ha, jadi dia akan akhirnya melawan, menentang, berontak. Masalah disiplin timbul. Ya, so itu sebenarnya kita kena tahu. Kadang-kadang masalah disiplin timbul sebab mak, bapak tak konsisten. Hari ini balik lewat, kena hukum. Besok balik lewat, tak ada apa-apa. Akhirnya anak pun tak ada disiplin sebab hukuman mak bapak tidak konsisten ya. Okey, kadang mak bapak sabotaj cicak-cicada ya. Mak marah, bapak sokong. Bapak marah, mak sokong. yang akhirnya anak confused, rosak tak disiplin ya? Jadi macam macam lah. Macam-macam punca-punca apa nama tak disiplin ni ya. Dan kadang tuan-tuan puan-puan yang apa nama yang saya mulakan ya. Kita ni kadang-kadang ya kena meseimbangi ya menseimbangi keadaan supaya kita dapat menangani masalah anak-anak yang kurang disiplin ini tapi walaupun bagaimanapun ya saya akan terangkan nanti dengan lebih terperinci apakah kaedah-kaedahnya untuk menangani uh, masalah-masalah anak-anak atau sesiapa lah yang tidak disiplin mengikut senario dan situasinya sendiri ya walaupun walaupun bagaimanapun saya akan cuba menerangkan nanti cara-cara menangani masalah uh, anak ataupun uh, orang yang dekat sini ber, ber, berpusat kepada kanak-kanak, berpusat kepada anak-anak ataupun murid-murid sekolah, ya. Jadi kita akan jumpa lagi selepas ni dan jangan jangan lagi jangan fikir mana, mana, kita akan bincangkan kaedah menangani anak yang kurang disiplin. Jumpa lagi sebentar lagi. Pesada cinta yang sejati, Titisan susu imun dah menyegarkan haus dahaga penyisa keringan dari ayam dah berjubur pohon kehidupan tua yang sebidang tabah buatmu doa dan harapan. Jadi... Alhamdulillah. Terima kasih kerana kita masih bersama. Kita masih membincangkan sekarang bagaimana nak menangani masalah anak-anak yang kurang disiplin atau tidak berdisiplin. Baik. Sekarang kita pergi kepada terapinya. Kaedah nak mengatasinya, nak menangannya. Pertama, mak bapak yang saya mulakan, para penonton yang saya kasih. Yang pertama, step yang paling penting. Untuk membentuk disiplin dalam diri anak-anak kita, anak murid kita. ya Kita kena masukkan unsur-unsur ketakwaan orang yang ingkar perintah Tuhan mudah jadi orang yang tidak berdisiplin. Ini dalam konteks orang yang beragama ya. Just imagine, kalau kita ya tidak tidak akur ya, masih ingkar perintah Tuhan, ya, adakah munasabah kita mesti akur dan dan taat dengan perintah mak bapa, perintah guru-guru? No. Perintah Tuhan pun kita lawan, jadi tak heran kalau kita langgar perintah mak bapa, perintah guru-guru atau perintah bos. So, step number one, untuk membentuk disiplin, untuk mengatasi masalah kurang disiplin, bentuk ketakwaan. Patuh tentang ibadah. Di rumah, di sekolah, di kilang, di pejabat. Please, step number one, very, very important. Ha, kau, cakap putih sikit. Yang kedua, tukar paradigma orang yang nak membantu ni. Mak bapak kena tukar paradigma, ya. Sebab apa yang kita fikir adalah doa. Kalau mak bapak fikir, anak aku ni memang kurang ajar lah. Anak aku ni memang jahat. Anak aku yang nombor tiga ni memang tidak berdisiplin. Kalau itu dalam kaum mak bapak sepanjang masa, itulah yang akan berlaku. Kan saya pernah sebut dalam program-program program yang lepas. Ya, kalau kita ya, melayan seseorang seperti adanya, dia akan begitu selamanya. Tetapi kalau kita melayan seseorang dengan positif, dengan cemerlang, insyaAllah dia akan berubah jadi cemerlang. Apa yang mak bapak fikir atau anggap atau tanggap, bertindak macam doa yang sangat makbul. Ya? Tukar paradigma. Tukar cara berfikir. Dua. Yang ketiga, ha, mak bapak kena bentuk disiplin diri. Minta maaf lah. Saya ujung-ujung ni makin tua ni saya akan cuba disiplinkan diri saya. Ya, Sekian-sekian waktu makan. Makan pukul enam 6.30. Enam makan. Makan malam sulam maghrib. Disiplin. Anak-anak tengok. Dan mak bapak sebagai model. Mak bapak sebagai contoh. Mak bapa disiplin. Dengar azan, okey okey okey. Tutup TV, tutup TV. Ya. Ha, kalau azan tu biasanya dekat-dekat dengan roda impian. Tiba-tiba roda impian lah. Jadi kadang tengok muka si Halim, tengok muka si Eja. Ya, dia lupa maghrib. Tak disiplin. Siapa? Maknya, bapanya, atuknya. Jadi anak cucu tengok. Jadi, mak aku pun seronok tengok si Halim. <coughs> Bapak aku tengok si Eja. <coughs> Contoh. Nampak tu? ya yeah. bukan nak marah TV 3 cuma disiplinkanlah diri so mak bapak disiplinkan diri ya yeah. very important jadi contoh lagi yang keempat masukkan masalah disiplin ni dalam doa ha maksudnya begini Katalah anak saya ni malas nak buat kerja rumah kurang disiplin ataupun lambat sembahyang masalah dia yeah. saya pun masukkan dalam doa saya ya Allah kau tolonglah anak-anak aku ni semua supaya lebih disiplin. Tentang solat, ya Allah. Tolong ya aku, ya Allah. Masukkan masalah kita dalam doa kita. Ikut kajian yang saya buat. Ikut kajian yang saya buat, ya. Banyak orang tak masukkan doa dalam masalah-masalah. Eh, silap. Tak masukkan masalah dalam doanya. Ha, terbalik pula cakap pagi begini. ni. Ya? Ha, masukkan masalah tu dalam doa kita. Supaya Allah selesaikan. Kita usaha. Tuhan yang akan bantu kita. InsyaAllah. Ya? Itu keadaan nombor empat. Yang kelima ialah ya tak nampak pula catatan saya ni ya. yang kelimanya ialah kita kena apa nama kata tu doakan anak kita ya dah kita masukkan doa dalam itu kita doakan anak kita secara langsung doakan kat kepalanya doakan kat makanannya doakan ya doa fat, baca Fatihah baca ayat kursi al insyirah ya uh, baca surah toha ayat 1 hingga 5 ni contoh-contohnya bacalah doa-doa lain ya yang yang dapat melembutkan hati anak-anak yang dapat membentuk disiplin dengan anak-anak ya. Kita hembuskan kat makanan anak-anak ya dengan niat ya Allah kau jadikan anak aku anak-anak yang disiplin, yang patuh arahan mak bapak, patuh perintah Allah, ikut perintahmu ya Allah. Ha. Kalau inilah yang mak bapak buat, doakan secara langsung. Ada orang nak bentuk disiplin anak apa dia buat? Masa mak bapak ambil ambil air sembahyang kan, dikutipnya, dikutipnya, dia disimpannya air bekas wuduk tu, ya, dimandikan pada anak satu kaedah untuk membentuk disiplin dalam diri anak-anaknya supaya patuh perintah mak bapak, patuh perintah Allah. Lagi, ada orang ambil air semayang yang yang bersiarannya, air bersih, disimpan di suku anak minum. Pernah ada juga. Ini pesan-pesan orang tua-tua ulama-ulama lama yang saya lihat, ya, ada benda yang tidak bersalahan yang elok juga kita patuh ikut ya sebagai alternatif untuk membentuk disiplin dalam diri anak-anak, ya. Yang seterusnya yang ke-6 Nah, ini saya belajar daripada pakar-pakar psikologi Islam. Yang mungkin bahawa kita kena beri nasihat kepada anak kita secara berjadual. Untuk membentuk disiplin dari anak-anak, jangan bagi nasihat tiap-tiap hari nasihat nasihat nasihat, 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 nasihat. Akhirnya anak fed up, akhirnya dia tutup telinganya, dia buat tak kisah. Dia berontak. Kita nak bagi nasihat, kena koho-koho. Step by step man-man kata orang orang oh, Cina ya. Yeah? Ha. so kena kena ada langkah-langkah lah. Hari ni nasihat, besok lusa tak payah. Lusa kan tulat nasihat. Tetapi kita pesan tiap hari. Nasihat ni panjang lebar. Pesan ni sekejap je. Eh, sidai, tolong sidai tawal. Itu nasihat, itu pesan. Dah semayang nak, belum bak, ha, pergi semayang nak. Itu pesan, bukan nasihat. Nasihat ni, mari sini. Dua sini. Abang nak nasihat kamu kejap. Ha, itu nasihat. Jangan nasihat tiap hari. Nasihat tiada lagi orang fed up. Orang akan melawan, akan akan boring. Ha, itu. Jadi nasihat secara berjadual. Ya, sistematik. Seminggu tiga kali nasihat. Seminggu dua kali nasihat. Ya, waktu nasihat ialah waktu lepas makan. Waktu lepas main isyak. Waktu lepas main maghrib. Contohnya. Ya, okey. Dan dalam konteks yang sama, bentuk hikmah dalam nasihat tu. Ya, dalam hikmah tu itu nasihat. Sebut nama Allah, sebut Rasul. Sebenarnya, Abah nasihat kamu ni sebab ini yang Allah suka, ini yang Rasul ajar kita. Bukan Abah punya idea nak, ini Nabi Muhammad suka nak, ini Allah suguh nak. Masukkan nama Allah, masukkan Rasul sebagai penggerak untuk anak bertindak. Itu hikmah dalam nasihat supaya anak berdisiplin. Ini banyak orang buat ni. Lagi, kita memberikan nasihat dengan penuh kasih sayang. Ya. Kita tolak ansu. Jangan bertengkar bila kita nasihatkan anak. Jangan membuduh-buduhkan anak. Ya. Maafkan anak dan sebagainya. So, ini dia antara hikmah-hikmah untuk memberi teguran agar anak mudah berdisiplin. Jumpa lagi selepas ini, insyaAllah. Bersemi kelopak kasih sayang Di persada cinta yang sejati Terima kasih kerana masih sudi bersama kami. Ya, kita masih membincang bagaimana nak menangani ataupun kaedah menangani masalah anak-anak yang kurang disiplin. Ya, uh, petua yang ketujuh kata silap saya yang ketujuh ialah bila kita nak memberikan anak kita sesuatu pendidikan pengajaran supaya disiplin kita kena tunjukkan alternatif ataupun uh, langkah yang apa nama kata uh, selain daripada tindakan yang tak betul tu. Anak kita silap. Jangan marah aja, bagikan alternatif. Bagikan pilihan lain kepada tindak tanduk yang lebih baik. Jadi anak nampak, oh yang ini tak betul, yang ini yang betul, yang ini betul, yang ini betul. Berikan alternatif lain. Jadi anak mudah dapat melihat bahawa dia silap tapi mudah untuk membetulkan kesilapannya. Tapi ada mak bapa, ada bos, ada guru-guru menyalahkan, marah dengan tak bagi tanya, kenapa ni? Asyik lambat aja datang. Ya? Yeah? Jangan lagi lambat. Cuba tarik puncanya, kenapa dia lambat? And then bagi alternatif, bagi pilihan, bagi kaedah untuk menjelaskan masalah tu. Ya? Yeah? Jadi mudah dia nak untuk disiplin. Lagi? Yang ke-8, kena konsisten. Konsisten dari segi pengharapan, konsisten dari segi memberi hukuman, ganjaran dan sebagainya. Kena kena konsisten. Artinya kita kena istiqamah dalam apa yang kita buat. Kadang-kadang, Mak bapak sibuk. Azan terus tutup TV. Azan tutup TV tutup tingkap. Azan tutup TV tutup tingkap. Azan aja waktu maghrib tutup TV tutup tingkap. Ada kalanya tengah syok tengok. Azan buat tak tahu je. Anak pun berkata, eh semalam sibuk tutup TV tutup tingkap. Hari ni okey. Ya, lama kelamaan anak pun tengok ah, bapa aku ni tak konsisten. Bapa aku sendiri pun tak disiplin. Ani, kita kena konsisten dari segi pengharapan, tindak tanduk, amalan. Ya, ini sangat penting kalau tidak kita sendiri tidak disiplin, anak-anak of course tidak disiplin. Ya. Yeah? Okey. Satu lagi cara ada adik anak-anak tuan puan yang saya berikan. Bila kita nak mengawal ataupun nak mengatasi masalah anak yang kurang disiplin, kawal emosi. Kalau kita sentiasa tak tak dapat kawal emosi, marah, mak kena menangis-nangis, bapa marah-marah, anak mudah tidak disiplin sebab sebab mak bapa pun tak dapat kawal emosinya. Bila mak menangis-nangis, anak perempuan sedih. Dia pun simpati. Anak laki-laki tak kisah. Alamak, aku ni kemimik sikit menangis, sikit sikit menyampah. Mana saya tahu? Saya dah kaji ribuan anak-anak laki-laki. Tanya mereka, apakah persepsi ataupun perasaan kamu apabila melihat mak kamu menangis? Apabila melihat guru perempuan kamu menangis? Anak laki-laki kata, hmm, kadang kita sedih juga lah. Tapi biasanya kita fed up lah. Sikit-sikit menangis, sikit menangis. Kemimih lah. Ya? Yeah? Uh, ini dia. Ya? Yeah? Jadi artinya, ada kalanya, bila mak bapak tak dapat kawal emosi, masalah disiplin anak-anak tidak selesai. Please ya, kawal emosi. Ya? Jangan bertengkar. Jangan bertengkar. Dan mak bapak kena faham cara anak-anak kita kawal kita. Anak kecil kawal mak bapak caranya apa? Menangis, hentak-hentak kaki, kencing. Dia nak apa pun, menangis, hentak kaki, kencing. Kalau depan ramai-ramai, mesti dapat apa dia nak. Sebab maklum dah kencing-kencing depan kedai permainan. Ya? Kan susah tu, akhirnya, ya ok, kasi lah, ya. kasi lah. Buat malu je kan, nampak? Itu cara anak mengawal kita. Anak Juana, umur 10 12 tahun, dia mengajuk, dia mengurut lapar. Tak nak cakap. Akhirnya mak apa pun pergi, Pak. Begilah apa dia nak. Sampai mengurut lapar pun dah ni. Ha, nampak? Itu cara anak-anak mengawal mak bapak. Jadi kalau mak bapak tak tahu cara anak mengawal kita tu, kontrol kita, jahannam. Maka akan rosak masalah disiplin ini, akan hancur. Ya? Yeah. Remaja, mengajuk, lagi dari rumah, mogok dan sebagainya. Ha, ini pun kaedah mereka mengawal mak bapak. So kena faham dan kita kena apa nama kata tu gunakan hikmah kita untuk membentras masalah ini. Lagi? Jangan beri ganjaran kepada perbuatan yang tak betul. Dia baru pukul adik. Abang pukul adik tadi. Pukul tak kira nenek kacau adik. Mak marah-marah bapak balik. Bah. Uh, tukar komputer baru bah. Bapa pula baru naik naik pangkat dapat bonus banyak. Okey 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 okey. Apa berikan? Memberi ganjaran pada sesuatu perbuatan yang nakal ini akan menyebabkan anak-anak kurang disiplin, tak disiplin. Jangan beri ganjaran kepada perbuatan yang tidak baik. You don't give apa ganjaran kepada orang yang tak deserve, yang tak layak. Lagi? Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ya, kita kena nyatakan apa yang kita mahu. Jangan nyatakan apa yang kita tidak mahu. Ini untuk didik anak supaya disiplin. Jangan kata, Abah tak mahu kau kacau-kacau adik. Abah tak nak kau balik-balik lewat. Abah tak nak kamu nakal-nakal. Itu silap, salah. Yang betul lah. Abah kalau kalau boleh nak tengok kamu sayang adik kamu. Perlu adik main dengan adik dengan baik-baik. Apa adik minta kasih. Ya? Uh, tolong adik, didik adik, ajar adik. Berbandingan, Abah tak mau kau gaduh dengan adik? Abah tak mau? Jangan sebut apa yang kita tak mahu. Sebut apa yang kita mahu. Ha, itu jadi anak akan mudah disiplin. Ya. Abah nak kamu balik, tetap petang kalau main, sebelum pukul tujuh ya nak, sebab kita nak makan malam sebelum maghrib. Jangan kata, Abah tak nak kamu balik lewat. Abah tak nak kamu balik. Abah nak kamu balik sebelum pukul tujuh. Kita sebut apa yang kita mahu. Jangan sebut apa yang kita tak mahu. Abah tak nak kamu balik selepas pukul tujuh. Salah. Abah nak kamu balik sebelum pukul tujuh. Sebut apa yang kita mahu. Jangan apa yang kita tak mahu. Nampak? Beza tu. Lagi? Uh, tunjukkan contoh-contoh yang positif. Tunjukkan contoh. itu tengok. Itu bagus. Ini baik. Orang tu baik. Jadi anak-anak dapat Menilai sendiri Oh ini dia contoh-contoh baik Yang bapa aku suka Ya yeah? Dan of course Yang penting sekali Dua Petua yang terakhirlah Untuk disiplin Hidupkan sunah-sunah Dalam rumah tangga Sunah-sunah itu -sunah hidupkan Sunah makan Ini makan caranya nak Duduk Jangan berdiri Ambil lauk yang paling dekat Jangan gelojo Capai yang jauh-jauh Kunyah elok-elok Baru telan Minum air Pakai tangan kanan Ya, kalau minum air, ambil baca doa, bismillahirrahmanirrahim, teguk, simpan air dalam mulut tujuh saat, sepuluh saat, telan. Minum lagi seteguk, simpan air dalam mulut tujuh saat, telan. Itu sunnahnya. Ada dia punya rahsia-rahsia yang tak dapat kita bincangkan sekarang. Jadi kita ajar, itu kan sunnah. Cara berpakaian begini nak... Ya, cara mandi begini nak, cara cakap dengan orang tua begini nak, cara lalu depan orang tua begini ikut sunahnya, cara masuk rumah begini, cara keluar rumah begini. Kalau sunah-sunah kita hidupkan, agak-agak macam mana keadaan anak kita? InsyaAllah berdisiplin dengan syarat mak bapak tahu apa sunah-sunah yang perlu hidupkan. Last point, mak bapak doalah. Suruh anak-anak doa mak bapak doakan bentuk doa yang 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 simple-simple ya B -b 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 bagi mereka contoh doa ya Allah jadikan aku orang yang berdisiplin orang yang mudah sembahyang orang yang rajin belajar orang yang kemas ha, itu masukkan doa itu dalam dalam diri anak-anak supaya mereka doa begitu ya saya pun tengok anak-anak saya doa begitu ya dan mak bapak doakanlah anak-anak supaya mereka sentiasa di bawah perlindungan dan apa nama hidayat Allah Mudah-mudahan mereka akan sentiasa disiplin. Selamat maju jaya, selamat mencuba. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mewangi kuntuman bahagia Di halaman ayat serta cahaya